The French chili. This is your first time as well. Yeah. Yeah. Mm-mm. Oh, 360. Kan, kita nak pergi, kita nak pergi dinner kan. Dan kita nak belanja gitu. Kita tunggu lagi aku Calvin sampai tu. So. Your friend ada juga? Yeah, because you all bring it for diving. Then also they bring it. My husband use, kita nak pergi ride. Oh, okay, this one. So dia suka lah, dia call. Brum, brum, brum. Chemist right? Chemist.
tukar saya. Mana? Ini suara ni murah. John Freda ni, Freda, John Freda ni. Bagus lah brand ni. I have this one. Bagus lah. Okey lah. Tu jadi mousse. Mana mousse? Bukan mousse. Bukan. Serum. Bagus, apa okey lah. And then di sana, dia kecil. Ini first time I tengok dia ni. Dia kecil. Di sana I cari. Atas brand tak, Malaysia tak ada. Oh. Dia I suka sebab dia butuh kecil. Oh, ya lah senang kan? Kalau tak Malaysia semua 150 ml above. So bila nak bawa macam susah kan. Boleh je buat satu kalau station yang betul. Ha, sedap pun dia. Dah tu. Sorry boss. Tapi saya salah apa lah kan. Dia tahan gelap kan. Aku seronok gelapkan dia. Because it's so funny. Yang kelakar tu pun nak tanya aku. Aku pun buat satu. Selalu I pun buat satu, satu je. No, I selalu buat at least dua lah. Kenapa? Satu. Cik tengok pun memang tak ada. Orang pun nak jalan, tahu kan? So this is the tower. Beribu-ribu sih, oh. Macam kat Malaysia juga. Macam kat Malaysia. Naik ke MAS? Haa, ni nak fly MAS. Emirates ke Qatar ke. Tak nampak je MAS. Tak boleh rekrut. Lupa daratan you all. Terus lupa daratan. Visa club. Captain lagi. Visa. Sampai-sampai. Ada. Ni abang. Bandung ke apa? Ha? Rasanya? I think so. Queen Street.
Indiana Jones. Very established hotel. $30 lah. Tapi tak macam mana dapat discount. Kita orang banyak bagi discount ya. Sebab kita tunggu departure kita orang supposed to be 7:30. Lepas tu tak macam mana dia kata 8:30 pula. So kita orang macam kita dah tunggu lama tau. Lepas tu bagi discount kita okay all four dia bagi berapa? $110 awal. Lepas tu dia discount lagi dia bagi $60. Banyak gila. So kita orang kata sabar pun dia makan dia mau beli ais krim. Dia gelato. Tapi saya ambil yang caramel tu, dia macam so creamy lah. Dia macam buttery like that. Yang gelato dekat sini tu. Oh. Nampak McD? Anyone must have a laptop. Okay, anyway, sometimes it's creamy. Kan kena kebaya. Tapi satu tu nak kena orang nak bagi dia kita. Boleh lah glamour tu. Bagi depan kita. Raining now. Can look lucky here, and I have to keep the camera. Alamak, hujan. Okay, bye. Where's my cup? Oh. So good. Tiba-tiba hujan like so heavy. Kan? Eh, dia bawa umbrella tau. Mana? Ni, Datin. Oh, oh, oh. Yeah.